akan hafal nama server. Okay. Okay. For example lah, dulu kan, contoh lah, dulu saya kan saya pernah bekerja jaga security dekat ada satu company ni dekat KL ni kan, famous jugalah. Saya dalam masa tu saya kena jaga 40 biji PC server, 40 server. So saya akan, saya dapat lah first job masuk tu, first time masuk tu dia akan bagi list of server, IP address dan nama server tu. Contoh IP address 10.73.20.30 for example kan, and then dia akan bagi nama ni SRV which is server underscore macam tu DB2 underscore dash dash macam tu. So memang kita kena tahulah server ni dekat network mana, dekat subnet mana. So so maksudnya kat sini before kita jaga security orang, kita kena tahu juga basic of the networking Alright, so hari ni kita akan buat macam ni dah. Saya akan buka command line. Is it okay? Jangan nampak tak? Clear tak? Nampak, sir. Nampak kan? Okay, saya besarkan command line. Nak hitam putih ke putih hitam? Putih hitam. Screen text. Macam ni okey tak? Okay, sekejap okay, so, okay, semua buka CMB. Sangat. Okey, nampak? Okey, pergi dekat you punya okay, so now kita akan tengok saya dah cerita tadi kan kenapa perlunya asas network okay, so hari ni kita akan lihat we need to understand our network infrastructure dulu, bukan network infrastructure, our network, our basic command in network yang biasa kita biasa sepatutnya budak CS tahulah. Okay. Antaranya ialah contoh are you following? Okay, let's say kalau nak tahu apa IP saya, so kita kena type IP config. Okay, cuba type semua IP config and then tekan enter. Okay, kecil pula.
Okay, class, are you following? Follow, sir. Yes, sir. All right, so okay, before that, this is our command line. Okay, the basic command line is kalau you nak, you boleh type help untuk tengok semua command yang ada dekat CMD kita. Okay, dengan adanya command line ni, kita boleh buat macam-macam eh. Contohnya, kalau kita nak shutdown, kita boleh type shutdown. Kita nak clear screen, kita boleh type clear screen. Alah, asal kenapa command line ni? Sekejap. Command line saya ni macam bengong sikit eh. Okay. And then, okay. Cuba type help dulu. Okay, type help dulu. And then dekat sini, let's say eh, kalau keyboard kita tak boleh pakai kan. Okay, kalau keyboard kita tak boleh pakai, actually kita boleh type CMD dan kita boleh buat anything lah dekat kita punya. Bukan keyboard tak boleh pakai. Sorry, mouse tak boleh pakai. Let's say kalau saya nak tengok apa ada dalam saya punya C. Okay, so saya boleh pergi CD dash dash, dia akan pergi backward. So maksudnya dengan command line ni, kita boleh access folder kita. Kalau kita nak pergi ke D, kita type D double colon, kita akan pergi ke D. Okay class, are you following? Right, so let's say kalau nak tunjuk, saya nak tengok apa ada dalam D saya, saya akan type DIR, stand for directory. Okay, so dalam D saya ada chapter 1, chapter 2. Okay, kalau you nampak MP4 ni, which is file lah. Tapi kalau you nampak macam nama saja, itu ialah folder. Okay, so let's say saya nak masuk dalam herbal master ni. So macam ni nak masuk dalam, okay, remember eh, DIR untuk nak tengok apa ada dalam directory tersebut. Eh, tapi kalau nak masuk ke dalam folder, kita kena type CD. Okay, kita kena type CD. Ahmad Faiz bawa masuk. Okay, kita type CD. Okay, CD. Okay, before that, cursor saya dah kat bawah ni kan. So macam mana saya nak naikkan balik? Saya boleh type CLS, which is clear screen. CLS, clear screen. Then tadi ada folder herbal kan. Okay, saya tak ingat betul lah. Okay, cuba tengok eh, macam mana nak access folder tadi kelas. CD macam biasa. And then kalau nak type herbal, kalau awak rasa tak ingat eh nama penuh, just type beberapa huruf and then tekan button tab. And then tekan button tab, nanti dia akan typekan lah. Okay, so now saya dah berada di dalam herbal. So macam mana nak tengok apa ada dalam button, sorry, apa ada dalam folder herbal, ialah kita type DIR. Okay, so yeah, dalam server folder ada herbal master, another folder lah eh, macam tu eh. Okay, macam mana saya nak pergi ke D balik kelas? Macam mana saya nak pergi ke D balik? CD dot dot. CD dot dot kan? Boleh juga ataupun D terus. Macam tu. Okay. Right. So saya clear screen. Then saya jump kepada C. Nampak macam mana saya jump kepada C? C dot dot. Now saya berada di C users. Okay. So nak tahu, saya nak tengok apa ada dalam users ni eh. Saya type DIR. And then kat situlah ada Azizi dan public folder. So saya type CD Azizi, dan dalam Azizi ada apa? Okay, dalam Azizi ada music, desktop, okay, link. Okay, how about kalau saya masuk desktop? CD, tekan D, tekan tab. Tekan D, tekan tab. Okay, tekan D, tekan tab. Dia akan tu pergi desktop. Okay, so sekarang ni saya berada di mana? Are you following? Sekarang saya berada di mana? Desktop.
desktop. Okay, kat desktop saya dah dapat ada 1JPEG, ADS.txt, Azizi Jun, Azman PNG. Jom kita tengok apa Azman PNG ni. So macam mana kalau saya nak access Azman PNG? Macam mana kalau saya nak access Azman PNG? Perlu CD tak? Nak buka file? Tak perlu. Tak perlu kan? So type saja azman.png. So nanti dia akan buka lah macam tu. Okay? Right, so nak buka PDF? Boleh. Okay, CS Virtual CL? Boleh. Kopiah audit? Okay. Cuba tengok kopiah audit ke? Gambar Azizi, index. Okay, so banyak lah kan? So just type saja file tu. Okay, so macam mana nak clear screen class? CL? CLS. So, itu sedikit command line. Macam mana kita nak jump daripada satu folder ke satu folder ataupun nak buka ataupun nak install. So sama juga kalau you cloud OS dengan saya dah ajar lah rasanya. Okay. Apa lagi tadi untuk lebih banyak command yang you nak, kalau you nak belajar, you type help and then you akan nampak kat sini ada, kita boleh copy file, kita boleh replace, rename file name, kita boleh shutdown kalau tak silap saya. Dulu saya selalu shutdown pakai ni saja. Okay, make directory, okay. Delete directory, okay. Move directory, okay. Ni semua kita dah buat. Okay, so tu recap lah penggunaan command line. Tak adalah penganga-nganga. Okay, jangan nak guna command line. Okay, so now apa kita nak buat? Okay, tengok bahagian network pula. Okay, tengok bahagian network pula. Kenapa kena belajar command line? Sebab ada tools-tools perlu menggunakan command line. So you kena ingat sedikit command line tu seperti SQL injection. Let's say kalau you nak nak main nmap, okay, nmap, saya ada ni nmap, okay, yang saya cerita anak saya dia nak, okay, ni nmap network map, network mapper, okay. Okay, awak tak ada lagi lah, nanti dekat lab nmap nanti kita akan buat. Okay, so nmap, SQL injection and basic network kita akan pakai command line. So command line ni biasanya dia ada a set of command line lah. Okay. Dia ada, biasanya kita akan, contoh kita nak ping google.com.my, kita akan supplykan dengan variable. Okay, variable. Nampak P for unlimited. Okay, macam tu. And then kita boleh setkan, okay, 80 ke sebagai dia punya length. Okay. Tapi it's okay, nanti kita akan belajar lanjut. So that's why in order to become a security analyst ataupun network admin, kita kena familiarkan dengan basic command line lah. Okay, first thing first, hari ni kita nak tengok IP config. Tengok IP config dulu, okay, type IP config. Okay, jap. Following class? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so dah buka command line? Dah type IP config? Yeah. Okay, so saya tukar saya punya IP config. You all class database OS dengan saya ? Haa, sir. Haa, sir. Oh, okay, patutlah. Okay, cuba tengok IP config. Okay, bila you type IP config, you akan dapat beberapa network adapter. Okay, network adapter ni lah yang menghubungkan ataupun enabling us to connect to the internet. Kalau you tengok kat sini, saya connect ke UiTM Wi-Fi staff, betul tak? Kalau UiTM Wi-Fi staff, okay, so that's why you akan nampak wireless LAN adapter 1, wireless LAN adapter 2. Kalau you nampak Ethernet ni, bermaksud Ethernet ni penggunaan kabel RJ45 yang biru tu. Okay, but since saya guna Wi-Fi, kalau you guna Wi-Fi ke, you punya handphone mobile punya internet ke,
So laptop you akan dapat wireless LAN adapter Wi-Fi. Okay. So class, dekat sinilah basic information yang you kena tahu. Okay, contoh network ni network uitm.route.my. Yang ni infotech ataupun abang IT lah yang dia rename kan. Okay. Okay, and then apa yang penting kat sini, IP address iaitu IPv4 address. So this is our IP address. IP address ni apa? Whenever any device need to connect to the internet, the device must be assigned with an IP address, a unique IP address. Unique means kalau IP address saya 10.73.54.91, tidak ada orang lain yang akan dapat IP address yang sama. Okay, bilik saya punya laptop dapat 91, bilik sebelah dapat 90, bilik dia ada room dapat 54, macam tu kan. So IP address ni berbeza-beza. So IP address ni bertindak sebagai alamat rumah kita, macam alamat rumah kan. Alamat rumah kita ataupun alamat laptop awak, alamat dia address, alamat mobile phone awak. Sebab apa perlukan IP address ni? Sebab bila mana kita nak pergi ke internet, contoh yang saya bagi dekat chapter 1, kita buat posting kan, kita nak upload gambar. Gambar tu akan melalui firewall, akan melalui internet, akan pergi ke server Facebook. So bila mana server Facebook dah terima gambar kita tu, dia akan reply back the image successfully uploaded kan. So whenever dia nak reply back, dia perlu lalu internet, perlu lalu Wi-Fi UITM, dan dia perlu masuk ke dalam network UITM, dan dia perlu cari laptop kita, betul tak? So dia nak cari tu macam mana? Iaitu berdasarkan IP address kita. So kalau you tengok video, saya dah terangkan pasal data packets, betul tak? Dekat dalam data packets ada source IP address iaitu laptop kita, dan destination IP address iaitu website yang kita nak pergi tu. For example, Facebook ke, Google ke, Instagram ke, kan? Website UITM ke. So inilah dia IP address. So anything yang you buat, okay, akan di-lock di dalam telco punya sistem dan di dalam UITM punya network server lock dan firewall lock. Okay, so be careful in whatever you do in UITM. Kalau you tengok kawan-kawan awak baru masuk, nampak 19 baru masuk. Okay, sebab IP address ni ialah di assign oleh siapa yang assign oleh IP address ni? Siapa yang bagi IP address ni? Okay. ISP. ISP, kalau telco ISP kan? Okay, nanti sekejap lagi kita tengok Okay, class. So IP address ni, okay, kalau you puasan, kalau you nak connect ke UITM punya network, connect dia nanti dia akan loading sikit dekat sini dan dia akan tulis obtaining IP address. Pernah nampak tak? Mesti pernah nampak, betul tak? Obtaining IP address. So during the obtaining IP address, actually ISP kita melalui DHCP okay. Melalui DHCP, okay, yang akan assignkan IP address. Okay, dynamic host control DHCP ni akan assignkan kita punya IP address ni. Okay, so ni IP address kita, okay. How about subnet? Okay, ni subnet, semua orang subnet yang sama, okay. How about default gateway? Default gateway ni apa? Default gateway ni lah laluan ataupun security guard kita ataupun polis bantuan kita. Kalau you remember in chapter 1, kita ada okay, kita ada this one kan? Internet and then kita ada router kan? Hari tu saya cakap not necessary router, biasa je firewall kat depan. Okay, router ni pun boleh jadi firewall juga tapi tak berapa power. So kita sepatutnya ada
firewall khas kat depan. So firewall ni lah kita punya subnet mask ataupun laluan utama kita, iaitu default gateway kita biasanya lah macam tu. So kalau you berada di dalam network UiTM, bila you buka IP config, okay, contohlah kita ada 20 orang dekat kelas kita ni. Kelas kita ni masuk dalam satu lab, and then semua orang menggunakan laptop ataupun PC dekat lab tu. And then bila kita buka IP config, kita akan dapati kita punya default gateway adalah sama, sebab semua orang menggunakan network yang sama dan melalui gateway yang sama. Sekarang ni kalau awak tengok gateway awak, ada tak? Sama tak default gateway awak dengan saya? Tak sama je. Tak sama. Sebab apa tak sama? Sebab lain network. Pakai network lain. Ya, kita berada di lain network. Lain-lain network kan. Tapi kalau you berada dalam UiTM, kita akan nampak semua sama. Okey. Itu IP config. Tak kuat, tak cukup lagi ya. Ada banyak lagi info yang kita boleh tahu daripada network kita. You tambah all. IP config slash all. Okay, so now you akan dapat lagi banyak information. Mana tadi? Okay, ni kan kita kat sini kan? Okay, IP config. So sekarang ni saya dapat, you akan nampak hostname. Okay, hostname ni lah kalau kita punya nama laptop saya. Laptop saya, laptop Azizi ni laptop B96571P. Hackers kalau dia scan network kita, dia akan, dia boleh nampak, oh laptop B965 ni ada, oh laptop Azizi ada, laptop Ahmad ada. So hostname ni kalau boleh jangan letak nama kita lah. Okay, contoh kalau you letak Zul Azizi Zahri kan, lepas tu you pergi kat Starbucks, bila hackers tu scan, dia boleh nampak lah laptop Zul Azizi Zahri je. Lepas tu dia akan ambil nama kita. Dia akan ambil nama saya, dia Google dulu. Oh, dia ni lecturers. Okay, lecturers. So, dia ada buat ni macam tu. So, dekat situ, hackers dah dapat info sedikit mengenai. So, boleh check host name awak, okay. And then, saya pernah pakai kabel, that's why dia nampak ada pernah dapat IP address kat sini untuk configuration. Okay, so, okay, yang kalau you perasan kat sini kita ada physical IP address. Okay, kita ada physical IP address. Physical IP address ni apa kelas? Oh, better known as MAC address. Ini bukan Apple Mac eh. Physical IP address ataupun MAC address. Ini kita seolah kita example lah. Kita punya IC number. Kalau IP address tadi ialah kita punya IP address, kita punya alamat, betul tak? Alamat rumah. Okay. Tapi physical IP address ni kita punya laptop punya IC number. Dia lagi bahaya lah. Okay. That's why kalau awak pernah tengok berita ke kan, jika apa ni, ada jenayah cyber ke, okay, mesin kuda ke, diorang akan ambil komputer dan laptop. Sebab apa? Sebab ada bukti alamat ataupun IC number dekat dalam laptop mereka tu. Okay, kalau awak buat hacking, okay, once kita dah connect to UiTM network ataupun telco dah tahu, dia bagi IP address dan dia ambil awak punya MAC address. So bila dia matchkan IP address dengan MAC address, yang kita tak boleh lari. Okay, faham? Tapi kalau advanced hacker, dia ada MAC address changer. Okay, dia ada tools untuk ubah MAC address ni. But somehow forensic team daripada polis atau military, mereka boleh juga dapat juga you punya, kalau you dah ubah, dia boleh roll back balik dia boleh tahu juga MAC address awak sebenar apa. Okay, clear class? So this is your MAC address. So maksudnya kita tak boleh lari lah. Okay, alright. And then this is the DHCP
server ataupun DHCP function. Apa tujuan DHCP? Auto assign address. Okay, good. So yes, DHCP enable, yes. That's why, yes, kenapa? Kalau awak yes, barulah laptop awak boleh terima IP address daripada telco ataupun UiTM tadi. Okay, kalau kita set no, laptop awak tak boleh terima IP address and therefore you tak boleh connect to internet. Eh? Meaning that you need to set your own IP address. So, nak set your own IP address is susah sikit lah. You kena tahu IP address apa yang available in the network. Okay, clear class? So, this is our network additional information. Okay, auto configuration, yes. That's why you nampak kat sini dia akan bila you tick connect, dia akan obtaining IP address automatically configured network. Okay, alright. So, okay, this is MAC address. MAC address sepatutnya satu saja, eh, mana yang kita connected lah. Okay, mana network kita? Where is our real network? Okay, this one is our real network, betul? Okay, so maksudnya yang lain-lain tu dia punya ada history lah, sebab saya ni kadang-kadang tukar-tukar network tau. Saya kadang-kadang saya pakai Huawei saya, kadang-kadang saya pakai network kat rumah. So that's why dia ada wireless LAN 1, 2, 3 and then dia ada address, IP address juga eh. Auto preferred. Dia macam dia remember lah. Next time bila saya balik rumah, saya connect to saya punya rumah punya wifi, nanti dia akan bagi IP address ni. But for now, eh, saya connect to UiTM network, so inilah IP saya. Okay, kan tadi kan saya, kita tengok kan IP address 91 kan. So meaning that this is our IP address. The thing is, since kita type ipconfig/all, dia bagi lebih banyak info lah. Tadi sampai sini saja 254. Okay, so you dah type ipconfig/all, cuba tengok, compare you punya dengan I punya. Ada yang sama tak kelas? Respond please, ada yang sama tak? Okay, minta copy you punya ni, wireless ni, and then post dekat DC, saya nak tengok. Eh, post dekat DC. Okay, ni saya punya. Ha, ambil. Tak boleh buat apa pun. Okay. Okay, ni saya punya. Kan? So, dekat sini kalau kita tengok, ini network saya. Ini Realtek saya punya laptop punya adapter. Network adapter maksudnya saya punya Huawei ni. Huawei terus beli, dia terus bagi Realtek eh. Dia Realtek punya. Dia bagi Realtek punya. Okay, ni MAC address saya, physical address ataupun MAC address. DHCP enable, auto configure enable. So now kita dah tahu DHCP. Okay, IPv6 ni kita tak pakai. Dia later in future kita pakai IP yang ni. Sekarang kita masih pakai menggunakan IP yang ini. Okay, let's understanding the IP address. So IP address ni macam mana boleh dapat 10, awak boleh. Awak punya IP address apa? 169, betul tak? Betul tak kelas? 169, tengok Najmi punya. Bukan 169, 192. 192.168.0.165. Okay, betul? Alright. So, ini IP address ni, kalau kita dalam network yang besar, contoh UiTM ke, kita kerja dekat KLCC ke, okay, biasanya kita akan dapat IP address 1073. Kalau IP address ni, dia ada dua bentuk saja. Kalau yang, I mean, kalau kita dekat wifi rumah ataupun dekat syarikat, company, kita ada IP address 10 ataupun IP address 192. Itu untuk local biasanya. Tapi kalau IP address ni dekat internet, dia akan jadi lain. Okay. Ini kita panggil internal IP address. Apa kelas? Kita ada internal IP address. Kita ada internal versus external. Ini internal ni kita punya local IP address.
bila pergi ke internet, dia akan jadi external ataupun public IP address. Okay, public IP address. Internal IP address saya mungkin 10.x.x.x. Tapi bila pergi ke public, dia akan jadi 200.220.45. Dia jadi macam ni. Eh? Okay, faham? Okay. So, IP address cerita kelas ada internal dan ada external. Bila dia dekat dalam rumah kita, dekat dalam company kita, dalam UiTM, dia internal. Bila dia pergi ke internet, akan ada DNS, domain name system yang akan translate. Dekat firewall kita tu akan translate internal IP address kepada external IP address. External IP address ni, it can be anything. Dia dynamic. Okay. Sebab apa dia kena tukar kepada public IP address? Sebab kita tak nak orang tahu laptop kita atau server kita punya IP address internally. Kalau orang tahu kita punya fixed IP address ni, bermaksud orang boleh hack terus lah, macam tu. Okay. So basically ini ialah luaran lah, IP address luaran lah yang kita nak hide, nak hide server kita atau internal machine kita kat sini. Okay, clear? Alright, so kalau kita tengok semua orang dah post, baru 7 orang post. Adakah 7 orang saja? Kalau kita tengok semuanya 192, okay, 192. Apa yang sama? 255. Kenapa 255 semua orang sama? Sebab currently kita berada di kelas C IP address punya standard. So IP address kita tak boleh pergi jauh. Maximum 255 saja atau 252 macam tu. Okay. Alright. 254 paling maksimum. 254. Itu pun biasa 254 ni kita letak kepada device. Kita tak bagi 254 punya IP address ni kepada machine. Okay kelas. So 1073.45.91. Okay. Yang ini biasanya semua orang sama. Okay, kalau you berada di dalam UiTM, you akan dapat IP address yang sama. Apa yang membezakannya ialah 54 and 91. 54 ni kita punya subnet dan 91 is kita punya unique number. 54 ni kalau kita berada di dalam network yang sama, okay, contoh kat sini kita berada di dalam network yang sama, kan? Okay, ni lab A. Lab A ada komputer A, komputer B, komputer C, komputer D. Semua komputer di dalam lab A akan mendapat subnetting yang sama, iaitu 54. Tapi kalau awak berada di lab B kat sini, lab B awak berada di dalam subnet yang berbeza, okay, mungkin nombor awak kat sini akan jadi lain. Contohnya 52 ke 50 ke macam tu. Okay. So jadinya yang ini sama, ini quite berbeza according to your subnetting. Dan apa yang membezakan kamu ialah 91. Yang 91 ni confirm tak ada yang sama. Macam tu. Are you following? Okay. Yes, sir. Yes, sir. So, yes, kalau sir. Nak tengok, okay, list obtain ni, list obtain what? Obtain IP address ni. Okay. Laptop kita dapat IP address ni pada pukul 9.15. Okay. 21 Oktober. So, daripada sini, forensik security forensik boleh tahulah IP address ni betul diberikan kepada si Polan dan si Polan. So ini yang akan direkodkan dalam DHCP kita dan telco kita record benda ni lah. Bila awak hack ataupun kita sebarkan fitnah pukul malam tadi pukul 10 kan menggunakan laptop ini. Okay. So bila forensik datang, okay, dia dapat tangkap kan. Info ni semua diberi oleh telco kepada pihak PDLM. PDLM pun dia dapat address rumah kita. Dia datang, bila dia check IP address kita, bila dia check laptop kita, dia akan check yang inilah. Dia akan match kan. Okay, macam tu. Alright.
So default gateway tadi saya dah cerita, dia seolah-olah kita punya firewall kat depan, okay, pintu gerbang kita lah, nama pun gateway kan, pintu utama kita. Semua orang nak keluar mesti melalui pintu utama. Okay, DHCP server pun saya dah cerita tadi. So DHCP ni dia bukan bukan saja fungsinya dia automatic assign IP address fungsinya. Dan ia juga memerlukan satu server khas, okay, untuk nak cater. Sebab can you imagine kalau dalam satu bangunan tu orang kita ada 3,000 student kan, 3,000 student dia keep come and go, betul lah. Ada yang connect, lepas tu ada yang disconnect, connect, disconnect, connect, disconnect. So dekat situ dia akan automatic, server ni akan assign automatically, macam tu, mana IP yang free, mana IP yang dah assign. So dia memerlukan server khas. So ini dia DHCP server kita, right. So kita juga ada DNS. Ni yang saya sebut tadi sebagai domain name system. Dia akan translate IP kita, internal IP address kepada external IP address. Okay, internal IP address kepada external IP address. So dia akan jadi macam ni. So siapa yang translate ni? Dia dekat point kat sini. Okay, point yang dekat sini lah. Okay. Sorry. Okay, by the time dia nak internal ni, nak pergi ke internet, sebelum dia pergi ke internet, DNS ni akan translate. Kalau dia domain name, dia akan translate kepada IP address, external IP address. Kalau dia ni, dia punya internal IP address, dia akan translate kepada external IP address. Translate IP ataupun domain. Okay, so tu dia fungsi DNS. Okay, NetBio over TCP ni semua enablekan kita berkomunikasi lah. Transport protocol ni, TCP/IP. Transport Control Protocol IP Address. Dengan adanya IP address ni, barulah kita boleh connect to internet. Dan bila kita pergi ke internet, then kita boleh dapat balik. For example, kita pergi Facebook dan Facebook boleh reply back kita. Sebab kita ada kesemua ini. So, clear class kat sini? Clear, sir. Okay, so according to, good. Okay, so according to this network, agak-agak IPv4 tadi dekat mana? Kelas IPv4 tadi kat mana? IP kita kat mana tadi? Mungkin dekat komputer A, betul? Okay. And then, ni tak cukup lagi lah. Mungkin kita ada DNS server and then kita ada, DNS server, kita ada DHCP server dan kita ada gateway, default gateway kat sini. Alright, kalau you tengok kita punya diagram. Alright. So since semua dah okay with that, kita dah faham memang make sure you faham betul-betul network kita ni. Actually daripada IP config you ni, you boleh draw dah ini internet, ini 254, okay, firewall, and then ada tak device-device lain? Ini DHCP, lepas tu ada DNS, lepas tu ada IP address. So bila you draw balik, inilah dia network you. Lebih kurang macam ni nanti. Alright. Okay, so once you dah tahu IP address, okay, kita pergi CLS. Okay, so macam mana nak tahu internet kita ni berfungsi dengan baik ataupun tidak? Okay, let's say awak buka Google, satu hari ni awak buka Google. Bila buka Google, awak rasa asal loading lama je kan? Kan? Asal loading lama, internet okey ke tak okey? So, sebelum ni kita tertanya-tanya, betul lah? Kan? But now, bila you dah belajar IPconfig,
okay, bila you dah belajar network, you boleh check tau, okay? You boleh check eh. Contoh, apa internet tak ada ni, kan? Kenapa kita buka IP config? Nak check internet ada ke tak ada? Kita nak check, kita ada dapat IP address ke tidak? Kalau kita tak dapat IP address, that's why kita buka website tu, kita tak boleh buka website. Okay, IP address ada. Tapi bila you tengok default, dia sama ada IP address tak ada ataupun default gateway tak ada. Bila you buka IP config, you tengok default gateway awak tak ada. Then awak akan dapati awak pun tak boleh buka internet. Okay, tak boleh buka internet. Lepas kelas ni, cuba disconnectkan PC awak atau laptop awak daripada internet, then awak buka IP config. Awak akan dapati awak tak dapat IP address ataupun tak dapat default gateway. Okay, so dia macam tu. Okay, kelas clear. Alright. So second one, kalau nak tahu Google. Kenapa buka Google tak boleh ni kan? Kan? Apa kita boleh buat? Kita boleh try ping Google eh. Okay, try type ping google.com.my. Okay. And then dekat sini, you akan dapati bila you ping Google, okay. Ping Google and then you akan akan dapat structure yang macam ni. Apa kita buat bila kita ping Google, kita seolah-olah nak tahu, okay, kita hantar 4 packets eh. 4 packets with each packet is 32 byte, which is the minimum one. Kita hantar 4 packet, 4 packet ni sangat ringan. Kita hantar 4 packet and then cuba tengok Google tu reply back or not, okay. Kalau Google tu reply back, dia akan reply macam ni eh. Dia akan reply reply from ni IP address Google and then dia akan reply balik packet yang kita dah hantar with the expected time dia, okay. And then time to leave the 112, okay. Right, kalau kita dapati kita ping any website, any IP address, okay, kita ping any IP address. Okay, kita ping ini IP address. Then dia respond back macam ni. Okay, dia respond back macam ni. Bermaksud website tersebut, server dia up. Okay. Kalau dia, kita ping Google tapi Google tak respond. Okay, dia tulis time out macam tu kan. And then bila dia tengok, kita tengok kat sini pun lost 100%. So bermaksud server tu tidak boleh diakses ataupun server tu down. Okay, itulah teknik di mana hackers dia gunakan ping dulu untuk tengok sama ada dia boleh buat connection ke tidak. Sebelum dia nak hack, dia nak hack Google for example, dia akan ping Google dulu. Google ni kalau dia respond, barulah kita boleh buat next step, iaitu kita boleh nmap dia, kita boleh scan dia macam tu. Okay. Tak guna kalau kita buat cuba guna tools-tools yang hebat-hebat lain, padahal first step padahal Google tak respond pun kita punya connection. Dia macam tu. Okay, that's why paling penting ping dulu. Hackers akan ping dulu and then dia akan tengok lah. Okay, kat sini the concept of packets yang kita dah belajar dekat chapter 1, you can apply in this. Okay, kalau kita tengok anything yang kita buat, kita send data, receive data, dia dalam bentuk packets, betul tak? Okay, this is the example of sending out the packets. Okay, when we try to connect to the Google, actually we sending the packets. Okay, kalau contoh you pakai ping kat sini, kita hantar 4 packets. Okay, what? We send 4 packets and we receive back with 4 packets. Okay, so meaning that there's no lost packets. Okay. How about kalau kita nak send multiple packets? Okay, kita boleh juga sending multiple packet like this. Okay, by giving up minus T packets, unlimited packets. Okay, dekat sini kita boleh tengok network kita stable ke tak. Okay, ni salah satu, biasa abang network biasa bila dia tengah nak adjust, buat adjustment dekat network dia kan. Sebab contoh awak jaga network kan. Tapi pagi ni customer awak, user semua call awak, Azizi jaga network kan, kenapa network lembab?
macam tu. Lepas tu biasa kita akan cakap kejap saya check dulu check network stable ke tak. So bila nak check stable ke tak, biasanya bila kita tengah buat configuration ke kan, nak refresh balik network ke, kita akan biarkan satu laptop running macam ni. Okay, kita akan biarkan satu laptop running macam ni nak tengok. Okay, cantik tak kan? Packet sending tu cantik tak? Kalau network tu tak stable kan kelas, kadang-kadang dia ada tiba-tiba time out kat sini, lepas tu dia reply. Lepas tu time out, reply. Tu maksudnya network tak stable. So kat rumah kalau awak main game ke, awak rasa lagging, stuck, awak cuba buat macam ni. Awak ping website yang awak tengah access tu minus T. Kalau dia macam sekejap up, sekejap down, maksudnya ya network tak stable. Internet awak yang tak stable, bukan website tu atau game tu yang rosak. Okay, so macam control C untuk kita downkan. Okay, so ping Google. Okay, kalau kita ping Google juga, apa yang menarik, kita akan dapat juga dia punya IP address. So ini juga salah satu cara untuk kita dapatkan IP address satu website tu. Okay. Remember domain name yang kita type selama ni is just nama samaran. Okay. Apa yang kita access tu sebenarnya ialah server. Google, awak kat Google. Google tu ialah awak tengah buka, awak tengah access server dia tu. Dalam server tu ada website Google. Okay. Okay, let's say saya type 216.58.221.195. Apa jadi? Dia akan pergi ke Google. So ini menunjukkan semua website yang kita access tu ialah dia berada dalam satu server, dan di dalam satu server tu kita dah setkan server tu sebagai web server. Nak setkan dia sebagai web server, ada kita kena runkan XAMPP, kita runkan web server tools ataupun web server software. Kita kat UiTM, awak family dengan XAMPP, betul tak? Kita juga ada WAM, kita ada JBoss, kita ada IBM punya server, kita ada Microsoft punya server, tapi itu semua berbayar. Tapi untuk student, biasa kita suruh pakai XAMPP lah yang free. Okay, so kita cuba tengok Facebook. Kalau Facebook, jom kita ping Facebook untuk tahu apa dia punya IP address. So these are IP address Facebook. Okay, Facebook respond tak? Facebook respond. And then Facebook network stable tak? Facebook network stable, nampak? Kan? Okay. Tadi saya dah ambil IP address Facebook, and then saya nak pergi ke Google dan saya letak IP address dia, yes. Dia pergi ke Facebook. So maka betul lah itu IP address Facebook. So bila hackers nak hack dia akan, biasanya dia akan banyak pakai IP address rather than domain. Sebab IP address ni dia lebih, dia kadang-kadang dynamic tau. Nanti kita belajar. Bila sekarang saya ping IP address saya 216.58.221.195. You all ping Google dapat apa IP address dia? Dapat apa kelas? Jap. Adakah laju ataupun okay, you all boleh follow? Boleh, sir. Okay, control C untuk matikan So boleh ping, cuba tengok IP address. Most probably, IP address yang saya dapat kat sini ialah berbeza macam yang saya cakap tadi, kadang-kadang dia dynamic. Sebab dia tengok location. Saya dekat Pahang, awak dekat KL, awak dekat Johor. Bila awak buka, let's say awak dekat JB, bila awak buka Google, awak ping Google atau ping Facebook, awak akan dapat IP address yang berbeza. Okay, kalau awak dekat Ipoh, Penang, di bahagian utara, bila awak ping Google atau ping Facebook, awak akan dapat IP address yang berbeza. Sebab mereka ni banyak kita panggil soalan macam proxy server
dia ni banyak copy of server eh. Dia punya mirror wing tu. Okay, dia banyak server sebenarnya eh. So IP address can be different. Okay, so macam tu. Okay kelas, so itu sedikit berkaitan dengan ping. Okay, other than that, selain daripada ping, kita juga boleh lihat let's say eh, kalau saya pergi ke kalau saya nak pergi ke Facebook kan. Okay, packets kita, sekarang ni saya ping Facebook. Kita tak nampak packets tu lalu mana, betul lah? Eh, adakah daripada UiTM Pahang ni packets tu terus pergi ke Facebook dekat US ataupun Facebook, let's say Facebook ni dia dekat US tapi server dia tu tak adalah server tu dekat US eh, server dia ada banyak mengikut region. Contoh kalau Asia, kalau Southeast Asia, mungkin server dia dekat Singapore ataupun dekat Hong Kong. Okay, alright, ataupun dekat China, biasa China tak takut dia orang. China tak lah, China memang tak lah kan. Sebab dia orang memang dah ban Google, Facebook, IG ni semua. Alright, mungkin server dia dekat KL, Singapore ataupun mana-mana yang terdekat eh, dekat Southeast Asia, biasanya Singapore atau KL lah. Atau Philippines eh, Philippines pun kuat okey juga. So kita nak tahu eh, kita nak tahu kalau kita buka Facebook, packet kita laluan dia macam mana. Okay, so kita boleh pakai Tracet Facebook atau followed by any website yang you nak test lah. Okay, Tracet ni stand for Trace Routing. Dia akan tengok eh, daripada PC saya dia akan pergi ke 254. 254 ni apa kelas? Default eh, default gateway, iaitu kita punya polis bantuan kan. So daripada laptop, daripada laptop kita, PC kita, of course dia nak keluar ke internet, dia akan lalu default gateway dulu. So that's why dia tunjuk kat sini 254. Selepas 254 ni yang kita tak tahu eh, sama ada dia tu pergi ke Facebook ataupun dia lalu UiTM Park Shah Alam dulu ke, dia lalu Singapore dulu ke. So dekat sini kita boleh guna Tracet Facebook. Okay, you all boleh try. Cuba Tracet Facebook. Cuba tengok dapat tak result. I think kalau telco dia tak bagilah nampak. Request time out sir. Request time out kan. Saya gunakan wifi rumah dia. Some of the information tu dia tak bagilah. Okay. Kat sini pun network very slow, patutnya laju je eh. Network UiTM, network UiTM sekarang quite slow juga sebab can you imagine semua kelas 8 hingga 12 now ni dibuat online. So semua akan jadi lambat lah. Okay. Alah takde ke? Sir. Dapat saya. Dia memang selang-seli dengan request time out eh. Request time out tu sepatutnya tak tau. Okay, sepatutnya tak. Okay, kalau lab-lab sebelum ni, tak. Sekarang ni saya tak dapat ni sebab UiTM tengah, network tengah busy tau eh. Network tengah busy. Normally, okay, lab-lab sebelum ni dia akan tunjuk lah. Okay, sebenarnya daripada UiTM route ni, bila dia nak pergi ke Facebook, dia akan pergi ke gateway, dia akan pergi ke KL, iaitu dia tunjuk TM eh, ada TM Cyberjaya, IP address dia TM Cyberjaya, then barulah dia pergi ke Facebook. So itu menunjukkan bila kita pergi nak UiTM punya network, you pergilah UiTM Segamat ke, UiTM Penang ke, kalau you nak pergi ke internet, dia akan melalui server center kita eh, server, main server kita, iaitu sorry, main server dan network kita, iaitu berada di TM Cyberjaya, kalau awak pernah nampak dekat tepi highway. Okay, so sebenarnya packets kita akan lalu kat sana, kat situlah mereka tapis eh, tapis for bad packets, bad traffic, bad
you all pergi website-website yang apa-apa. Semua tu dia lalu dekat TM Cyberjaya sebab UiTM sudah bayar ataupun UiTM minta TM untuk jaga kita punya internet. So maksudnya dia tak adalah pakai Maxis ke apa ke, dia memang pakai TM. Okay, clear? Untuk you all yang kat rumah tu yang dah tengah buat tracer ni, you akan nampak time out sebab ada certain laluan, ini UiTM, awak punya mungkin U Mobile laluan dia lain, Maxis laluan dia lain, betul tak? Ada certain laluan tu, dia tak nak bagi awak nampak. Tak nak bagi awak nampak. Contoh, awak nak lalu kat dia. Actually, awak memang dah lalu kat dia, tapi dia tak nak bagi tahu yang apa IP address dia. Nah, macam tu, okay, mana yang awak nampak tu, dia bagilah. Macam tu, dia bagilah awak nampak kan IP address dia. Bila time out tu, dia sama ada dia device ataupun dia memang tak nak, dia hidekan IP address dia. Dia tak nak kita nampak. Sebab apa? Sebab kalau kita boleh nampak IP address setiap laluan ni, hackers boleh try. Hackers boleh try. Ini server apa Ini IP address ni apa Macam tu. Betul tak? Kan? Okay, kalau tengok kat sini Okay, nampak 254. Satu 255 ada satu kan. Kita tak tahu apa address tu. Kan? Alright. Ini rasanya DNS kot tadi. Okay. Clear tak kelas? Nak buat pun tak boleh. Kejap saya faham uitm.edu.my. Kalau kita transit faham, apa tak? 24 1. Okey, yang ni clear tak? 27.146.39.201. Ni yang saya masukkan tadi. Kalau tengok kat sini banyak kan laluan server-server yang dia lalu. So dekat sini sometimes hackers akan ambil ni and then dia akan try buka dia akan ambil IP address ni, dia try buka dekat IP dekat dia nak tengok adakah ini web. Bukan, ni bukan web, ni mungkin device. Bila device, contohnya firewall ke kan. Alright. Okay, now dekat sini ni PC saya, daripada PC saya, dia pergi ke 254 iaitu gateway. Lepas tu dia lalu 73.255.1. Okay, ini still lagi dalam UiTM Pahang mungkin ini router, ini firewall ataupun ini firewall, ini router, okay. So ini dalam UiTM Pahang lagi. Okay, tapi bila yang dah 27 ni, IP address ni dah berlainan tau. So yang ni mungkin adalah maksudnya ni IP address dekat network luar mungkin ini dekat TM ke atau dekat UiTM Shah Alam ke, sebab kalau kita tengok IP address dia dah keluar. Okay, and then bila dia dah keluar, ini dia dah keluar ke internet. Okay, mungkin dekat internet ataupun TM. And then dah sampai TM, dah sampai sini and then dia masuk balik IP address 10, iaitu ini mungkin gateway gateway network yang belah sana pula. And then dia pergi ke gateway, macam kita lah, kita ada dua kan, gateway dengan router, contohnya gateway dengan firewall. Ini pun ni firewall, ini router dia. Okay, bila dia lalu firewall, dia lalu router, barulah dia pergi ke server UiTM Pahang. So bila kita cuba ambil IP address ni dan kita buka ke sini, okay, ataupun kita ambil ini, kita buka dan kita dapati ini ialah server website tersebut. Tapi nak buka website kena tak faham lah. Okay, macam tu. Kita boleh juga test untuk Johor. Adakah laluan dia sama ataupun address dia semua sama? Okay. So now you dah tahu apa yang kita buat sekarang ni, kita packets kita nak cuba untuk access. Bukan cuba access, untuk nak tengok laluan dia
So now ini PC saya, ini 254, ini satu IP address dia. Eh? So ya ni sama 276.1.0.1 sama 249.250 sama. So maksudnya laluan ni ialah laluan standard, iaitu dia lalu internet yang sama dan dia lalu mungkin dia lalu TM eh. Lepas tu kalau ikutkan selepas ni lah hop yang seterusnya ni hop 678 akan berbeza lah patutnya. Okay. Nampak ni macam dia tak nak sambung pula kan. Mungkin network kat sana pun busy ke kan. So basically inilah dia. Okay, kalau you buat traced dia akan tunjukkan hops and laluan. Okay class, are you following? Yes sir. Kalau you dapat anything, okay, nak share dekat komen, boleh share dekat sini, eh. Contoh, I punya yang ni, I share lah. Contoh kan. So, this is mine. Okay. Okay, class. So, kalau yang, okay, now kita dah jumpa. Oh, dia lambat punya, eh. Okay, kalau kita tengok kat sini. Pattern network hampir sama semua. Okay, ni yang antara yang tugas-tugas analis ataupun tugas-tugas pentester ataupun tugas-tugas hacker eh. Kita banyak masa untuk menunggu. Eh, skill dah ada, kita knowledge dah ada. Dan kita banyak masa untuk menunggu macam ni. Dan kita kena banyak understanding ataupun kita kena study. Kita kena fahamkan. Ini apa? Ini apa? Kita kena test satu-satu. Okay. Kalau hackers eh, dia akan ambil satu-satu IP address ni, dia akan scan. Dia akan tengok ni apa, ni apa. Okay class? Okay. Kalau kita tengok pattern dia hampir sama eh. Pattern dia hampir sama, meaning that dia melalui network yang sama. So, daripada PC kita ni, bila nak pergi mana-mana UITM kat Malaysia ni, dia akan lalu hop yang sama. Dan server tu berkemungkinan, okay. Kita tak pasti eh, sama ada server tu di berada di UITM Shah Alam ataupun ya dekat negeri masing-masing. Tapi since network tu network UITM, so dia lalu hops dia yang samalah. So kalau kita tengok, kalau kita faham pulasan Johor pula Mawar. Kalau kita ambil Mawar ni. Mawar ni dia keluar benda yang samalah, which is this is a server. Kalau saya actually this is cPanel eh. Kalau awak nak tahu apa itu cPanel awak boleh google more. cPanel ni tempat di mana kita masuk untuk buat website dalam tu eh. cPanel ni ialah web server kita lah. So Google kalau dia jumpa cPanel pun dia akan try juga, dia suka. Sorry, bukan Google, hackers kalau dia jumpa cPanel pun dia akan suka lah, dia akan try juga. Okay class. So for today, I hope you can follow our class today. We have learned about basic Windows command line. Kita dah belajar ping dan kita belajar traced. Okay. And then kita dah relatekan dengan kita punya apa yang kita dah belajar dekat chapter 1, which is about web router, switch, server dan sebagainya. Okay, now I hope you boleh relate eh. Chapter 1 bukan saja theory, dan now you boleh nampak lah all the packets macam mana. Okay. Okay, with that, we will continue with NetStat, Fixed IP, Dynamic IP and Nmap in the next lab session. Is there any question, class? Okay, good. Facebook, yeah. Kalau kita tengok Aiman punya, Aiman dapat eh. So, in order nak pergi ke Facebook, daripada PC Aiman, okay, dia akan lalu cool 2 ni. Kalau awak nampak cool 2 ni is TM punya network.
ataupun telco awak punya network. Okay. Barulah dia pergi, dia jumpa Facebook. Ini the other side ataupun Facebook punya firewall atau gateway dia. Okay, ini barulah server Facebook. Okay, Aisyah Arun, yeah. Okay, good. Okay, you also untuk ping traced IP, ping yang traced ni, you boleh eh. You boleh test dekat website-website lain juga. Okay, yang ni boleh lah, no problem. You nak test Lazada ke, Zalora ke, kan? Okay, so apa yang you dah belajar hari ni, you boleh tukar lah ping zalora.com.my. Macam tu. So ni IP address Zalora. Okay, kalau you nak tengok laluan Zalora, Zalora dekat mana kan? You boleh try traced Zalora. Then you akan dapati dia punya last server dia macam mana. Awal-awal tadi kan saya ada cakap kan, kita biasa kita akan kena tahu nama server tu, betul tak? So kalau you tengok Facebook, dia namakan server dia H-Star Mini SHV. Macam tu kan. Adalah maksud-maksud tersendiri ya. Macam tu. So itulah dia. Okay, server sedikit berkaitan dengan network. Okay. Ni dah boleh jadi, nak jadi network engineer ke kan. You boleh dah kena familiar lah dengan all of this IP address. Okay. And then all of this DHCP server, DNS server kan, apa IP address dia. Okay. Right. So is there any question, class? Saya ada kelas selepas ini, so I need to, kalau tak ada, okay. Ada question tak? Tak ada, sir. Okay. So semua boleh follow eh? Boleh, sir. Boleh. Okay, don't worry, nanti saya record and then saya akan post balik lah. Mana-mana yang ada part yang tertinggal tu nanti you all boleh take. Okay. Alright. Thank you very much. Kita akan continue later. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye. Yes, kalau ada question boleh letak dekat ni eh. WhatsApp. Ataupun dekat GC. Okay.